Korang pernah tak cuba DIY servis aircon rumah korang sendiri, okey? Sekali masa korang nak buka blower, okey, bawah ni yang bagi angin tu kan. Sangkut pula blower ni. Nak masuk balik lagi lah haru. Ketat dan takut patah lah kan. Sebab blower ni bukannya besi, okey. Dia mudah patah kalau korang silap cara. Okey, ramai yang komen kat video aku sebelum ni cakap depa stuck dekat bahagian nak masukkan blower ni, okey. Kadang-kadang ada nak keluarkan blower pun depa dah stuck dah. Okey. Hari ni aku bogeykan set-set indoor aircon aku ni, aku nak tunjuk trik sebenar macam mana nak keluarkan dan masukkan balik blower ni dengan senang dan lancar. Okey, korang tak payah nak pasal-pasal dah. Okey, jom kita tengok video ni. Okey, step pertama, kita perlu selesaikan dekat bahagian kanan dulu, dekat belah kanan indoor korang dulu. Okey, belah kanan ni ada apa? Okey, belah kanan korang ada blower. Okey, blower yang perlu korang buka. Okey, apa perlu korang buat adalah korang kena cari, okey ni blower korang kena cari satu ruang memang dia ada gap. Okey, ruang okey. Korang nampak ni? Okey, ni ada ruang kan? Okey, dalam ruang ni ada satu skru yang ikat korang punya blower. Okey, korang nampak tak? Okey, ni skru yang ikat antara korang punya dan korang punya blower. Okey, skru ni korang cuma perlu looskan saja. Okey, tujuan apa korang nak bagi loose? Okey, supaya korang nanti kalau korang buka skru yang sampai habis, okey, potensi untuk skru tu hilang ataupun jatuh dalam indoor korang amat tinggi. So korang bagi loose saja supaya bagi loose pun okey lah. Blower korang insya-Allah boleh tarik keluar. Okey, ini step yang pertama. Korang settlekan belah kanan dengan longgarkan skru yang ikat pada blower korang. Okey, bila dah selesai korang buat belah kanan, okey, korang dah loosekan skru blower tu, korang pergi belah kiri pula. Okey, belah kiri korang ada satu holder yang pegang korang punya cooling coil. Okey, apa perlu korang buat adalah korang kena buka skru 1 dan 2. Okey, skru ni korang kena buka bagi sampai habis. Okey, lepas korang buka, okey, kebiasaannya, okey, holder yang plastik putih ni, okey, ada setengah unit dia orang pakai skru, okey, pakai skru ataupun dia orang pakai kabel tat. Okey, kabel tat tu depa akan ikat pada korang punya cooling coil lah. Okey, kalau ada macam tu korang just buka saja. Okey, ni korang selesaikan korang buka skru yang ni ya. Okey, bila korang dah buka skru ni, okey, yang ni kalau katakanlah okey, macam unit aku sendiri aku tak boleh buka. Okey, sebab aku dah cari, aku tak ada skru ataupun kabel tat yang terdapat pada aku punya holder ni. So apa yang perlu aku buat adalah aku angkat sedikit, okey, angkat pelan-pelan. Okey, aku akan angkat aku punya cooling coil sekali yang cover ni. Okey, so sekarang ni aku dah nampak aku punya blower, okey, warna biru ni blower, dan ini okey, ni kita panggil bush. Okey, bush holder. Bush ni yang pegang korang punya blower supaya blower korang tak jatuh. Okey, macam aku, bush aku, okey, dia punya klip bawah dah patah. Okey, so ni aku boleh angkat saja. Okey, katakanlah korang punya biasanya dia akan ada klip kat sini. Okey, klip kat sini, korang just tekan, tolak ke dalam dan korang tarik klip ni. Okey, boost order ni. Okey, yang ni tak susah. Okey, korang angkat dulu korang punya cooling coil dan ni korang tarik. Okey, dia akan jadi macam ni. Nampak? Ni dia punya boost order. Okey, ni yang pegang korang punya blower. Okey, ni getah je ni. Okey, getah. Okey, ni kat bawah ni ada klip. Okey, klip yang aku kata yang korang kena telak. Macam aku dah patah, so aku tak ada lah. Okey, ni kaki yang jolok dekat dia punya slot tu lah. Dekat ruang ni. Okey, yang ni korang kena settle dulu. Okey, ni step yang ketiga sekali dengan step korang buka korang punya skru holder untuk cooling coil ni. Okey, lepas korang dah settle belah kiri ni, korang dah buka bush holder tu, korang dah buka korang punya cover holder untuk korang punya cooling coil. Okey, korang ni biasa korang angkat lah, korang akan angkat sedikit. Okey, lepas tu ni blower korang, okey, yang dia punya shaft yang sangkut dekat korangnya bush holder yang getah tadi tu, okey, korang dah boleh angkat dah. Okey, ni korang boleh nampak dah blower korang. So belah tangan kanan korang ni,
korang kena tolak keluar. Okey, tarik keluar. Okey, kalau katalah korang nak tarik susah kan. Korang carilah yang apa? Tempat buka skru tadi. Tempat buka skru tadi dia macam ada ruang untuk korang masukkan screwdriver kan. Korang masuk jari korang. Okey, korang masuk jari korang. So belah kanan ni, ni angkat, okey. Korang pegang ni. Ni tangan kiri korang pegang blower korang dah. Korang pegang belah hujung ni. Lepas tu belah sini korang tolak. Korang tolak guna ruang yang korang buka screwdriver tadi. Macam ni. Katakanlah ketat kan. Okey. Korang ambil screwdriver yang mata flat tu. Korang tolak sikit kat celah-celah ni. Okey, jangan tolak dalam celah-celah blower tu. Korang tolak di antara blower dan motor blower. Okey, tengah-tengah tu. Okey, korang tolak keluar. Okey, buat macam tu. Korang cokek macam tu supaya kadang-kadang dia akan lekat sebab contoh korang tak pernah buka ataupun habuk banyak. Bila habuk banyak dia melekat yang tu yang jadi dia ketat sikit nak buat keluar tu. Okey, bila korang dah congkak macam tu, korang tolak macam ni. Ke sebelah sini korang boleh tarik pelan-pelan lah. Macam aku, sebab aku dah selalu buka. Okey, senang sikit lah kan. Tapi kalau kata sangkut, korang buat cara tu lah. Korang ambil screwdriver mata rata tu, mata flat tu, korang congkak sikit macam ni. Okey, so tangan kiri ni sambil pegang blower korang sambil tarik. Okey, bila korang dah ni, korang boleh tarik lah pelan-pelan. Nampak? Okey, blower korang dah keluar dah. Okey. Macam ni. Ni korang jangan angkat tinggi sangat. Korang agak-agak boleh lepas korang punya blower saja. Okey, ni blower aku. Okey, blower aku dah keluar. Okey, ni ruang yang kita buka dengan screwdriver tadi. Okey, ada skru kan. Sini tempat korang nak tolak. Korang nak tolak keluar. Okey, sebab kat sini korang dah susah dah. Korang guna ruang yang ada ni untuk korang tolak. Okey, katakanlah tadi aku cakap sangkut kan. Bila sangkut, okey, ni korang kena tolak daripada sini. Okey, kat dalam tu korang tolak daripada sini. Korang tolak kat belah sini. Okey, insya-Allah lah. Korang kena buat pelan-pelan lah. Okey, jangan paksa, buat pelan-pelan, insya-Allah dia boleh terkeluar punya. Okey. Ni blower aku. Okey, dah dalam korang buka. Okey, korang cuci lah blower korang buang habuk ni kan. Okey, jom kita masuk video untuk macam mana aku nak masukkan balik aku punya blower ni. Okey, katakanlah korang dah siap cuci korang punya blower. Okey, ni aku nak bagi tip dekat korang. Sebelum korang nak pasang balik korang punya blower, okey, korang pasang yang lubang yang jolok masuk dengan korang punya motor blower tu kan, yang masuk ke dalam tu. Kalau boleh, sebelum korang buat masuk, korang ambil sandpaper halus tu, korang gosok sikit dekat celah-celah lubang ni. Okey, tujuan dia kita takut dekat dalam ni dia dah cala ataupun ada habuk-habuk melekat yang menyebabkan korang nak jolok masuk tu susah. Okey, bila susah memang struggle lah, korang akan paksakan. Bila paksa, kita takut kita punya blower boleh patah. Okey, jom aku nak buat masuk balik. Okey, yang lubang ni belah dalam. Okey, macam mana kita nak buat masuk? Macam mana korang buat keluar? Macam tu lah. Okey, korang reverse balik. Okey, korang angkat ni, korang punya cooling coil, korang angkat pelan-pelan. Okey, tangan kiri korang jolok masuk blower dan tangan kanan korang angkat korang punya cooling coil. Okey. Dan belah kanan ni, okey, ada orang komen dekat video aku, dia pun cakap, abang macam mana saya nak buat masuk saya punya blower balik. Okey, dia mungkin dia stuck. Okey, sebenarnya kadang trik kita ada trik yang korang tak kenal lah. Okey, apa yang aku boleh buat, okey, apa yang aku boleh tunjuk kat korang, okey, korang boleh just raba tangan kanan ni, korang raba lubang yang ada pada blower tu dan shaft yang jolok dengan korang punya blower tu. Okey, shaft motor tu dekat sini. Okey, korang raba ni untuk tujuan korang asal korang punya lubang tu. Okey, lubang tu masuk dengan korang punya shaft motor korang. Okey, memang ni akan ambil masa sikit lah kadang kalau dia ketat apa kan. Okey, itu je. Okey, korang guna tangan kanan korang ni untuk korang raba lubang tu masuk dalam korang punya shaft motor tu. Okey. Korang raba pelan-pelan je, tak apa, jangan risau. Ni aku tak skip. Okey, aku tunjuk kat korang.
Cara dia macam mana? Tengok, okey. Bila korang dah boleh masuk, okey, korang boleh rasa sendiri. Okey, korang boleh pelan-pelan jolok masuk dah. Okey, nampak. Bila dah macam ni, masuknya dah boleh masuk lah. Okey. Tapi bila korang dah masuk, korang jangan kunci lagi korang punya blower. Okey, tujuan kita nak settlekan belah kiri dulu. Lepas tu baru kita selesaikan dekat belah kanan. Okey, maksudnya mana korang mula tadi step tu, yang tu korang lastkan. Okey, sekarang blower kita dah masuk kan? Okey, macam ni nampak dia ketat lagi sebab kita tak masuk lagi dia punya boost order blower tu. So, kita settlekan belah kiri dulu. Okey, boost ni. Okey, sebelum masuk, okey, aku suggest kat korang letakkan sedikit grease kat dalam lubang boost ni, okey, yang nanti blower kita dia punya shaft akan jolok masuk dalam ni. Okey, korang letakkan sedikit grease ataupun korang boleh letak minyak mesin jahit tu kat dalam ni supaya tujuannya kita nak bagi kita punya blower smooth. Okey, macam ni aku tak tunjuk lah. Okey, sebab yang ni aku masih ada lagi grease. Sebelum ni aku dah biasa buka dah. So, yang ni pasang balik macam mana korang buka tadi. Ini korang jolok dalam korang punya blower dan korang selit dekat dia punya tempat balik. Okey. So, dah siap dah belah sini. Dan belah sini korang boleh kunci balik skru yang korang buka tadi. Okey, sebelum korang kunci korang punya blower, okey, korang kena try pusing pakai tangan, okey. Korang pusing pakai tangan, okey, pastikan korang punya blower korang rasa smooth, korang rasa ringan dan paling penting blower korang tak belagah mana-mana. Cover, okey, belah dalam. Okey, contoh, okey, ni belah kiri. Okey, kita tak nak blower kita belagah dengan cover kat belah dalam. Dan ni belah kanan korang. Okey, pun tak nak belagah. Okey, tu tujuannya korang kena try pusing dulu. Okey, pakai tangan korang pusing manual. Okey, pastikan korang punya blower pusing dengan smooth. Okey, kita tak mau nanti bila korang dah siap, korang tutup cover semua, korang on aircon, alamak, ada bunyi. Okey, ada bunyi tak best. Okey, ada bunyi tu memang confirm korang punya blower belagah dengan korang punya cover indoor korang belah dalam ni. Itu saja. Okey. Yang ni korang boleh tolak ke kanan, ke kiri, korang adjust lah. Okey, bagi dapat. Okey, kita tak mau blower kita tersentuh belagah dengan kita punya cover. Bila dah selesai ni, korang rasa dah cantik korang punya blower, okey, dah smooth, okey, ringan, tak sangkut mana-mana cover, korang boleh kunci bagi selesai. Okey, macam mana? Senang ke susah bawa masuk blower dan bawa keluar blower dan bawa masuk balik blower ni? Okey, aku rasa tak susah mana lah. Mula-mula memang struggle sikit sebab korang tak dapat korang tak dapat trick yang betul macam mana korang nak bawa keluar blower dan bawa masuk balik blower ni. Okey, tak susah lah. Okey, korang buat pelan-pelan, insyaAllah lama-lama korang akan terbiasa dan korang dapat sendiri korangnya trick dan skill macam mana korang nak bawa keluar korang punya blower sendiri. Benda ni tak salah korang mencuba. Okey, tak ada rugi apa-apa pun. Okey, korang buat pelan-pelan ya, jangan paksa. Okey, sampai patah apa semua, korang buat pelan-pelan, insya-Allah benda ni boleh berjaya. Mula-mula susah sikit lah. Okey, tak ada korang nak dapat korang punya skill tu. Okey, kalau korang rasa video ni membantu korang, okey, bermanfaat untuk korang, korang jangan lupa like, share video ni. Okey, korang boleh komen model apa korang pakai dan korang komen kalau korang ada masalah apa yang ada pada korang punya unit aircon dekat rumah korang. Okey. Dan paling penting jangan lupa subscribe channel aku, Kuri Botak. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye bye.